10 Akta 711 dan sejauh mana keberkesanannya melindungi pemberi maklumat dalam kes-kes salah laku dan rasuah berprofil tinggi. Sila, Menteri di Jabatan Perdana Menteri. 3 minit. Yang Tua. Untuk maklumat Dato' Yang Tua dan Yang Berhormat, Akta Pelindungan Memberi Maklumat 2010 telah digubal bertujuan untuk memerangi rasuah dan salah laku, lain dengan menggalakkan pemudahan pemberi maklumat membuat pendedahan kelakuan tidak wajar, melindungi orang yang membuat pendedahan daripada tindakan yang memudaratkan dan memastikan supaya pendedahan tersebut disiasat dan diurus dengan sewajarnya. Ini juga selaras dengan inisiatif diterajui oleh kerajaan dengan menandatangani United Nations Convention Against Corruption atau UNCAC pada 20 September 2008, di mana the state party, maknanya kita Malaysia sebagai parti to the convention, mempunyai komitmen untuk mengadakan undang-undang bagi memberi perlindungan kepada memberi maklumat dan tindakan sewajarnya supaya pendedahan tersebut disalur kepada pihak berkuasa sebagaimana yang tertera dalam artikel 33 dan artikel 37 UNCAC. Sehingga kini sebanyak 7 agensi menguat kuasa telah menggunapakai akta ini, iaitu Polis Diraja Malaysia, Suruhanjaya Pencegah Rasuah, Jabatan Kastam Diraja Malaysia, Jabatan Immigration Malaysia, Jabatan Pengangkutan Jalan Malaysia dan Suruhanjaya Syarikat Malaysia, Suruhanjaya Security Malaysia. Mengikut fakta Datuk Yang Tua, memang ada yang menunjukkan bahawa aduan yang diterima semenjak tahun 2011, Datuk Yang Tua, hingga sekarang ini berjumlah 73,545. Dalam masa yang sama, pemberi maklumat mendapat kemudahan di bawah undang-undang ini hanyalah 527. Maknanya nisbah yang amat kecil sekali mendapat perlindungan di bawah undang-undang ini. Berdasarkan statistik yang dikemukakan pada tahun yang saya sebut tadi, jumlah aduan yang diterima oleh agensi penguat kuasa tinggi itu seramai sebagaimana saya sebut 73,554, namun dengan jumlah pemberi maklumat adalah hanya seramai 527 sahaja. Ini menunjukkan terdapat kekurangan sama ada pelaksanaan akta tersebut atau dalam peruntukan-peruntukan akta itu sendiri. Dengan kata lain, Yang Berhormat Datuk, bahawa ada kelemahan daripada sudut sistem perundangan yang kita perkenalkan mengikut garis panduan yang telah diberi oleh pihak United Nations Convention for Anti-Corruption. Berapa sesi dalam keadaan yang semakin, maka kita buat kajian, Datuk Yang Tua, untuk pindaan. Ini baru sekarang Yang Berhormat. Berapa sesi libat urus dengan pihak pemegang taruh telah diadakan, termasuk sesi libat urus dengan pihak United Nations Office on Drug and Crime dan Governmental Accountability Project GAP. Di samping itu juga, satu jawatan kerusi kerja telah ditubuh bagi menilai, mengkaji serta menetapkan parameter berdasarkan cadangan pindaan penerbaikan yang telah diterima bagi pihak berkepentingan. Ahli-ahli jawatan kuasa terdiri daripada pihak agensi penguat kuasa, agensi jabatan di negeri-negeri, syarikat-syarikat swasta, JLC, CSO dan NGO. Tujuan 7 isu yang berkaitan dengan Akta 711 telah dikenal pasti untuk diberi keutamaan dalam proses penambahbaikan akta tersebut seperti berikut. Secara ringkas, dia panjang sikit, minta maaf timing Datuk. Kalau boleh ringkaskan sebab ada soalan tambahan. Tak dapat ringkas, 2 muka. Kalau boleh diberi secara bertulis, insyaAllah saya boleh beri secara bertulis. Sebabnya banyak pindaan-pindaan seksyen yang kita sebutkan di sini, termasuk seksyen 2 kena pindah, dan lepas itu lagi daripada sudut pengurusan seksyen 6 dan berbagai seksyen yang telah kita cadang. Seksyen 8 pun kena dipindah, seksyen 11 pun dipindah. 7 langkah yang perlu diambil kira ini
masih dalam kajian dan penelitian jawatan kuasa kerja pindaan akta tersebut. Hasil kajian dan parameter bagi cadangan perbaikan akta ini dijelurkan dibentang kepada Jemaah Menteri pada Disember 2021, Yang Berhormat. Kerjaan amat mengalu-ngalu, Yang Berhormat, Sebarang cadangan dan maklum balas daripada pelbagai pihak berhubung dengan akta ini bagi memastikan cadangan pindaan ini dapat memperoleh pelaksanaan perlindungan memberi maklumat dan seterusnya mengekangkan kes salah guna, salah laku dan rasuah terutamanya bagi kes-kes berprofil tinggi. Jelas.